sa ating mga intermediate holding bidding. Selamat tinggal saja. Lah. Tapi kami buku bawa cabai kah kami? Lupa kalau boy. Dia bawa cabai buku bawa kuba ya. Maka kan ke kamu nak kakak tak lupa. Nak nyepi ayam aja. Tu kak. Sudah lun. Ah, nak daun tu. Ah. Kau pakai daun apa?